muslim dalam pertempuran di jalan Allah akan terlihat pada hari kiamat seperti halnya ketika pertama kali luka itu diperolehi. Darah akan mengalir dari lukanya dan warnanya seperti halnya warna darah, namun baunya seperti wangi misik, minyak kasturi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin. Allahumma amin. Sebelumnya mohon maaf atas kelewatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran kepada hadirin hadirat yang sabar menunggu untuk mendengar tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kerana di zaman baginda Rasulullah dahulu ketika orang-orang banyak sibuk untuk hal-hal keduniaan, Allah Subhanahu wa taala menegur kepada mereka untuk bersabar menunggu Rasulullah dan mengambil ilmu daripada Rasulullah. Dalam firman-Nya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum." Bukankah sepatutnya bagi orang-orang dari antara kamu, falawla nafara min kulli firqatin, bukankah sepatutnya golongan di antara kamu itu duduk sabar bersama dengan Rasulullah, liyatafaqahu fid din, untuk bertafakuh di dalam agama, yakni untuk belajar ilmu agama. Jangan semua pergi bekerja. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala kepada as-sahabah, yang teguran itu adalah memberikan manfaat kepada mereka dan kepada generasi setelah mereka untuk dapat melapangkan masa di dalam menghadiri majlis-majlis ilmu. Mudah-mudahan hadirin hadirat yang sebentar tadi lama menunggu digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang hauskan kepada ilmu dan diberikan pemahaman oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Dalam hadis yang pertama dibaca, saya ingat ada kaitan dengan hadis yang sebelumnya berkenaan dengan najis binatang, ya. Hadis berkenaan dengan najis binatang berbeza pandangan ulama. Adakah najis binatang itu suci atau najis? Seperti mana dalam hadis yang lalu kita berbahaskan tentang adanya seseorang yang sakit, lalu Nabi suruh orang itu minum, maaf cakap, daripada kencingnya unta yang mana di dalamnya ada penawar. Di sini menjadi perbezaan pandangan ulama tentang najis binatang ternak. Mereka sepakat kalau najis selain daripada binatang ternak atau najis kepada binatang yang dagingnya tidak halal untuk dimakan, maka ianya adalah najis. Tapi yang berbeza pandangan adalah bila mana najis itu najis binatang yang dagingnya halal untuk dimakan. Maka berlaku perbezaan pandangan ulama berkenaan dengan najis itu. Seperti mana perbezaan mereka juga, adakah ianya terhad, maaf cakap, kepada kencing sahaja ataupun kepada kotoran, pun juga menjadi perbezaan pandangan ulama. Intinya dalam mazhab kita, mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, mengatakan bahwasanya najis baik itu daripada binatang yang halal dimakan dagingnya atau tidak adalah hukumnya najis, baik itu air kencing ataupun kotoran yang lain. Itu dalam pandangan mazhab kita, mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Adapun hadis yang menyatakan kalau baginda Rasulullah menyuruh kepada orang yang sakit itu minum daripada air kencing unta adalah daripada ad-darurat, yakni daripada keadaan darurat, di mana dalam kaidah dikatakan ad-daruratu tubihul mahdhurat, perkara yang darurat menghalalkan perkara yang haram. Yakni darurat itu seperti mana dalam keadaan lapar dan tidak ada makanan kecuali bangkai, maka dalam hal ini famanuturra
fi ghairi makhmasatin wa ghairi mutajanifin fala ithma alaih. Siapa orang berada dalam keadaan darurat mau makan bangkai adalah tidak mengapa, seperti mana di dalam Al-Quranul Karim, walaupun bangkai itu hukumnya najis tapi dalam keadaan darurat maka diperbolehkan. Hadis yang menceritakan tentang Nabi menyuruh kepada sahabat yang sakit untuk minum daripada, maaf cakap, air kencing onta adalah hadis yang keadaan darurat sakit itu yang menyebabkan bolehnya untuk minum daripada najis atau air kencing onta. Mungkin daripada kajian waktu itu mendapati pada air kencing onta ada penawar, sehingga realitinya orang yang berubat itu pun sembuh akhirnya, disebabkan oleh kerana penawar yang ada diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada air kencing unta. Zahirnya memang akan nampak kotor, tapi rahasia Allah Subhanahu wa taala supaya kita tidak menganggap atau tidak menghina apa saja yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam mazhab yang lain seperti mazhab Imam Ahmad ibn Hanbal dan mazhab Imam Malik mengatakan bahwasanya air kencing daripada unta ataupun binatang ternak tidak najis. Air kencing daripada binatang ternak tidak najis kerana tidak mungkin Nabi SAW akan menyuruh sahabat itu berubat melalui daripada bahan yang asalnya adalah najis seperti air kencing onta. Maka pandangan Imam Malik, pandangan Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan air kencing onta ataupun binatang ternak tidak najis. Ini perbezaan antara al-ulama. Bagi kita yang berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i adalah tetap berpegang kepada pandangan beliau, kalau apa saja yang terkeluar daripada binatang ternak atau bukan binatang ternak najis air kencingnya atau kotorannya, hukumnya adalah najis. Salatnya Nabi SAW di tempat marabid al-ghanam, tempat meletakkan di situ kambing yang mungkin terdedah tempat itu adanya najis daripada kambing, kembali kepada pandangan yang mengatakan adakah kotoran binatang ternak itu najis atau tidak. Mereka yang mengatakan tidak najis berpegang kepada hadis ini. Nabi saja salat di tempat di mana kambing itu disimpan atau diletakkan kandang kambing yang di situ kerap adanya najis, baik itu kencing ataupun daripada kotoran kambing. Nabi salat di situ. Kalau memang najis kotoran atau air kencing daripada kambing itu najis, bagaimana Nabi salat di tempat tersebut, sementara syarat sahnya salat itu suci pada badan, pakaian dan juga tempat. Ini mereka yang mengatakan kalau najis binatang ternak termasuk kambing adalah suci. Pandangan mazhab Imam Syafi'i mengatakan karena tidak ada tempat untuk Nabi salat waktu itu dan tempat itu tidak ada najisnya, yakni walaupun salat di tempat simpan kambing tapi bukan Nabi salat di atas najis kambingnya, tapi diberitahukan di tempat di mana menyimpan atau kandang kambing. Falhasil dalam hadis-hadis umpama ini terdapat beberapa penafsiran daripada mereka para ulama, berpandukan juga kepada menggabungkan antara hadis yang satu dengan hadis yang lain. Mazhab Imam Syafi'i yang mengatakan kalau najis binatang itu adalah najis, yaitu ketika Nabi SAW dibawakan kotoran binatang yang sudah kering untuk Nabi beristinja. Lalu Nabi buang itu, seorang sahabat datang membawakan batu untuk Rasulullah 3 supaya Nabi beristinja dengan batu itu. Tapi yang satu daripada 3 itu daripada kotoran binatang yang sudah kering. Maka Nabi buang dan Nabi mengatakan hadhihi riksun, ini adalah
najis, yakni kotoran yang kering tadi. Ketika Nabi mengatakan hadhihi riksun, ini najis, maknanya kotoran binatang semua pun juga hukumnya najis. Itu panduan madhab al-Imam Asy-Syafi'i. Idzan dua-dua pandangan pun berdasarkan dengan apa yang mereka pahami daripada nas-nas hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berbeza adalah pemahaman. Babu ma yaqa'u minan najasati fis samni wal ma'. Bab bila mana najis jatuh ke minyak samin atau kepada air. Perlu disedari di dalam hukum najis ini, antara najis atau benda najis dengan air, ada dua perkara penting yang perlu untuk kita fahami. Yang pertama, air dijatuhi najis. Yang kedua, air menjatuhi najis. Air yang dijatuhi najis, maknanya air itu di bawah, najis jatuh. Yang seperti ini, kalau airnya itu sedikit, kurang daripada 2 qullah, maka air itu akan menjadi najis. Berubah sifat atau tidak, warna, bau, rasa, berubah atau tidak, air itu akan menjadi najis bila mana dijatuhi najis, berubah sifat atau tidak. Tetapi bila mana airnya itu adalah air yang lebih daripada 2 qullah, dijatuhi najis, maka dilihat warna, bau dan rasa air itu. Kalau berubah salah satu daripada 3 warna tadi atau 3 sifat tadi, maka air tersebut akan menjadi air yang najis. Tapi kalau air yang lebih daripada 2 qullah itu, 2 qullah ke atas, dijatuhi najis, tidak berubah salah satu daripada 3 sifatnya, air tersebut adalah air tetap suci dan mensucikan. Disebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana al-ma'u qullatan", kalau air itu sudah sampai 2 qullah, maka tidak akan menjadi najis kecuali berubah salah satu 3 sifat itu, warna, bau dan rasa. Bila dikatakan najis? Kalau berubah daripada 3 sifat itu dan airnya adalah 2 qullah ke atas. Tapi kalau kurang daripada 2 qullah, maka air itu bila mana dijatuhi najis, maka air tersebut otomatis akan menjadi najis. Ini air dijatuhi najis, berbeza dengan air menjatuhi najis. Macam mana air menjatuhi najis? Air menjatuhi najis, najisnya di bawah, airnya daripada atas. Contohnya kalau kain, sapu tangan, tahu sapu tangan? Ada kena darah, maka itu ada najis pada sapu tangan. Atau terkena najis bayi umpamanya. Ada sapu tangan itu atau sarung tangannya mengandungi najis. Kalau dijatuhi air, maka jatuhan air ini bila mana ditakung di bawah, ini air menjatuhi najis, ditakung di bawah di sini. Ini air menjatuhi najis, bukan dijatuhi najis. Kalau dijatuhi najis saya explain tadi sudah. Tapi air yang menjatuhi najis, dituangkan, kata kalau sarung tangan tadi mengandungi najis dan dituangkan air daripada atas, walaupun airnya yang menuangkan tu tak sampai 2 qullah, 1 ceret umpamanya, atau 1 gelas besar, tak sampai 2 qullah. Jatuhan air itu kalau ditakung di sini, kalau air itu berubah salah satu daripada 3 sifat tadi, maka air tersebut adalah air yang najis. Tapi kalau jatuhan air itu ditakung tidak berubah salah satu daripada 3 sifat itu, air takungan ini namanya air suci, tidak mensucikan. Apa beza air suci mensucikan, air suci tidak mensucikan? Air suci mensucikan boleh untuk wudu,
boleh untuk istinja, boleh untuk membersihkan najis yang lain. Tapi air suci tidak mensucikan adalah boleh digunakan untuk hal-hal yang lain. Nak cuci kereta, nak cuci pinggan umpamanya, nak cuci kain yang tak ada najisnya, boleh. Sebab air itu pada zatnya adalah suci, tapi tidak mensucikan. Tidak mensucikan itu tak dapat menghilangkan atau mengangkat hadas. Itu air suci, tidak mensucikan, ya. Ada perbezaan tadi antara air dijatuhi najis dengan air menjatuhi najis. Ini bila mana terkait dengan air sahaja, atau yang kedua adalah tentang yang bukan air. Tadi air kalau dijatuhi najis. Kalau ada benda lain selain daripada air, dijatuhi najis, dilihat barang yang dijatuhi najis itu cair ataupun tidak cair, yakni cair ataupun apa lawan katanya cair itu, jamid ini apa namanya? Ya, macam pejal. Bila mana cecair yang dijatuhi najis seperti minyak, apa namanya, minyak goreng, dia cair, ataupun cecair yang lain selain daripada air, air kopi ke, air teh ke, cecair selain daripada air, selain daripada air. Kalau dijatuhi najis, maka akan menjadi najis keseluruhannya. Tapi kalau barang yang dijatuhi najis itu bukan cecair, yang macam apa itu, mentega, tahu mentega? Dia keras. Kalau dijatuhi najis, maka yang najis itu hanya tempat jatuhnya najis itu saja dan sekelilingnya. Jadi bila mana bahan yang dijatuhi najis itu keras, tidak cecair seperti air-air yang lain, walaupun bukan air putih, adalah tempat jatuhnya najis itu yang najis, tapi sekelilingnya adalah tidak najis. Oleh sebab itu dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana diriwayatkan oleh Siti Maimunah, ditanya tentang tikus atau bangkai tikus jatuh ke samin. Samin di sini adalah samin yang keras, ya, bukan minyak samin yang cair. Sebab dalam riwayat yang lain dinyatakan samnan jamidan, minyak samin yang pejal tadi itu, yang apa namanya, bukan cecair. Maka Nabi bersabda, alquha, buang najisnya itu, bangkai apa namanya, bangkai tikus tadi. Kalau tikusnya itu masih hidup, bukan bangkai, jadi belum najis, kecuali kalau bulunya itu jatuh ke situ akan menjadi najis lah. Tapi kalau itu sudah menjadi bangkai itu hukumnya najis, maka samin yang terkena bangkai tikus, dibuang bangkainya, sekeliling tempat jatuhnya itu bangkai tikus dibersihkan, selebihnya adalah hukumnya suci, yakni boleh masih dimanfaatkan. Ini perbezaan antara barang atau sesuatu yang dijatuhi najis, bila mana ia cecair atau bukan cecair. Faham tum? Oleh sebab itu kita kalau cuci baju di mesin cuci, perhatikan kain yang kita nak letakkan dalam mesin cuci itu mengandungi najis atau tidak. Kalau kain baju yang kita nak cuci diletakkan di mesin cuci mengandungi najis, baik kalau baju itu dicuci di luar dulu, dibersihkan najisnya, baru masukkan di dalam mesin cuci. Sebab apa? Kalau kain baju dimasukkan dalam mesin cuci, kemudian air itu jatuh, tak
kena kepada kepada baju yang najis tadi, tapi jatuh ke bawah. Jadi akhirnya air itu pun bertakung. Dengan bertakungnya pun akhirnya bercampur dengan baju yang ada najisnya. Dalam hal ini baju itu dan semuanya, baju yang akan najis, semua baju yang awalnya tak najis jadi najis semua karena bercampur dengan air, airnya menjadi najis. Semua baju yang terkena dengan air najis akan menjadi najis. Jadi kalau ada baju yang najis, sebelum dimasukkan di dalam mesin cuci, cuci di luar dulu, lepas itu masukkan ke dalam mesin cuci untuk mengelak daripada menajiskan semua baju. Ini untuk membezakan tadi yang saya katakan antara najis dijatuhi air dengan najis menjatuhi air. Hakada. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kullu kalmin yuklamuhu al-muslim fi sabilillah. Setiap luka yang menimpa kepada seorang muslim di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala luka itu bersama dengan orang yang luka nanti di hari kiamat mengeluarkan darah, warnanya warna darah, akan tetapi baunya adalah bau minyak kasturi. Ini adalah merujuk kepada darah para syuhada yang akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat nanti. Darahnya itu adalah wangi seperti wanginya minyak kasturi. Oleh sebab itu para syuhada bila mana syahid di jalan Allah tidak boleh untuk dimandikan dan tidak boleh untuk disolatkan. Yang perlu adalah untuk dikafankan dan juga dikebumikan. Kenapa tidak dimandikan? Disebabkan darahnya itu adalah yang akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dalam hadis ini lebih wangi daripada minyak kasturi. Adapun tidak disolatkan disebabkan oleh kerana orang yang syahid di jalan Allah itu adalah diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis ini ingin memberitahukan tentang keadaan orang itu dibangkitkan nanti di hari kiamat dengan darahnya juga, dengan lukanya macam mana di dunia, dalam keadaan itu juga akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menunjukkan bagaimana kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada para syuhada, sehingga darahnya pun kekal, akan tetapi warnanya warna darah, tapi baunya adalah bau minyak kasturi. Di Jordan sana, di Mu'tah, ada satu kawasan namanya Mu'tah Battle, tempat berlakunya peperangan Mu'tah. 3 syuhada yang dilantik oleh Nabi untuk menjadi panglima perang, Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, Sayyidina Zaid bin Harithah, dan juga Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, dikebumikan. Tempat asalnya adalah bersebelahan satu dengan yang lain, dekat, dikebumikan di satu tempat. Akan tetapi di zaman setelah, saya ingat zaman Sayyidina Uthman bin Affan, saya ingat, digali kembali untuk diletakkan di tempat yang berasingan. Ketika digali kembali, didapati jasad mereka itu adalah utuh dan tidak berubah, dan masih dalam keadaan macam baru, darahnya itu masih ada lagi. Para syuhada Uhud ketika banjir melanda kota Madinah, mereka para syuhada sebelum disatukan. Sekarang kalau kita pergi ziarah Uhud, para syuhada Uhud diletakkan dalam satu kawasan dan dikelilingi oleh pagar. Dahulu adalah tempatnya berasingan, di mana mereka meninggal di situ karena tak mampu nak menguburkan di sama rata macam tu, di mana mereka meninggal di situ mereka digali dan dikebumikan. Setelah lebih kurang 40 tahun daripada kejadian peperangan Uhud, banjir melanda dan juga galian kubur mereka para syuhada tidak terlalu dalam,
sehingga air itu yang membawa pasir tanah Uhud menyebabkan kubur mereka para syuhada ternampak jasad mereka. Dan dahulu mungkin karena kerasnya tanah itu ataupun waktu itu kaum muslimin sedang berada dalam keadaan susah selepas berperang, tidak terlalu menggali terlalu dalam, dan dalam peristiwa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ketika memperbaharui mihrab atau makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didapati ketika digali untuk nak membuat satu dinding, didapati ada satu dinding yang runtuh bersebelahan dengan kubur, dan didapati situ kaki masih ada, masih utuh lagi kaki di situ. Dan katanya ini kakinya Umar bin Khattab, ditutup balik, masih utuh di zaman siapa? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Zaman siapa Umar bin Abdul Aziz? Zaman Bani Umayyah, yang lebih kurang dalam hampir 30 tahun lebih daripada wafatnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, dan beliau termasuk dalam kategori orang-orang yang syahid sebabkan baginda Rasulullah satu hari berada di atas gunung Uhud, lepas itu bersama dengan Rasulullah Sayyidina Abu Bakar, dan bersama dengan Rasulullah Sayyidina Umar bin Khattab, dan juga Sayyidina Uthman bin Affan. Kemudian Uhud waktu itu bergegar, kemudian kata baginda Rasulullah, pijakkan kakinya, uthbut Uhud, hai Uhud, diamlah engkau, yakni jangan bergegar. yakni gunung Uhud bergegar waktu itu teruja karena dipijak oleh orang-orang yang mulia. Kata baginda Rasulullah, uthbut Uhud, hai Uhud, diamlah kamu. Subhanallah, Uhud pun diajak bercakap dengan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Qala Allah melihat kepada gunung adalah bukan hanya sebagai batu sahaja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin." Mula dengan gunung dulu. Kalau kami turunkan ini Quran kepada gunung, di start daripada gunung terlebih dahulu. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashian mutasaddian min khasyatillah."